بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى اله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Anda bersama dengan saya hari ini Da'in Fahmi sebagai moderator anda untuk program kita pada pagi ini iaitu Tanyalah Ustaz Biar Tahu. Jangan keliru. Dan pada hari ini, pada tanggal 16 Mac 2019 bersamaan dengan 9 Rejab 1440 Hijrah, Marilah sama-sama kita meletakkan tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab hari ini Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi mengurniakan kita nyawa. Masih lagi mengurniakan kita kesempatan untuk kita belajar bersama-sama pada hari ini di dalam satu majlis ilmu yang dinaungi oleh ribuan para malaikat insya-Allah dan sebelum kita bergerak lebih jauh lagi suka saya ingatkan kami dari pihak produksi tanyalah ustaz mengucapkan takziah di atas kejadian tembakan yang telah mengorbankan puluhan umat Islam yang baru selesai menunaikan solat Jumaat di dua masjid di New Zealand tengah hari semalam semoga mereka yang terkorban ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman al-Fatihah Allahumma s Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian seperti biasa pada hari ini kita akan mengupas satu topik berkenaan dengan perkara yang kita lakukan sehari-harian kita iaitu rahsia solat dan keutamaannya. Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan sekiranya terdapat sebarang kemusykilan ataupun persoalan boleh terus hubungi kami di talian 03, -03 ataupun terus di di talian WhatsApp kami di talian 011 ataupun terus di Facebook kami di tanyalah ustaz TV3. Jadi insyaAllah tuan-tuan hari ini seperti biasalah saya tidak keesorangan, saya bersama dengan seorang penceramah yang saya kira cukup-cukup hebat dan juga merupakan senior saya, tak lain tak bukan iaitu Ustaz Nik Ahmad Farhan. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Sihat saya. sayang? Sihat. Macam mana perjalanan Ustaz ke sini? Perjalanan tadi syukur, lancar Alhamdulillah. semuanya. Alhamdulillah. Moga-moga kita lancar juga sehari-hari kita. Amin, amin Ya Allah. Alhamdulillah Ustaz. Jadi Ustaz, berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini iaitu rahsia solat dan keutamaannya. Mungkin Ustaz boleh berikan sedikit muka rimah tentang tajuk kita ya, pada hari ini. Ya, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi Rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula amin ya rabbal alamin syukran jazilan barakallahu fi kepada moderator hebat kita oh, daim fahmi masyaallah saya gak bergaya hari ini. dan tak dilupakan para penonton tuan dan puan Mudah-mudahan kita semua ceria dalam rahmat dan reda Allah subhanahu wa ta'ala. Hari ini sembilan rejab, Alhamdulillah Allah pertemukan kita dengan tajuk yang sangat-sangat signifikan. Sebagai kita seorang mukmin lagi-lagi di bulan rejab kerana bulan Rajab ini merupakan satu bulan haram dalam Islam yang berlakunya peristiwa Isra wal Mi'raj kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tajuk kita hari ini rahsia solat dan keutamaannya insya-Allah sebelum saya pergi lebih dalam lagi ya, sebelum masuk g empat hari ini Jadi kita mulakan dengan membaca sedikit ayat suci Al-Quranul Al Karim Moga-moga menjadi panduan memberi ketenangan pada hati kita insya-Allah. Amin insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أقم الصلاة لدلوك الشمس اقم الصلاه لدلوك الشمس الى غسق الليل وقران الفجر ان قران الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا صدق الله العظيم mufhumnya dan dirikan solat pada waktu siang dan juga pada waktu malammu terutamanya solat fardu subuh kerana waktu subuh itu kamu solat akan dilihat oleh para malaikat dan jadikan sebahagian malammu sebagai tempat kamu berqiyamul lail beribadah menambahkan amalanmu kepada Allah Mudah-mudahan kamu akan ditinggikan martabat dan darjat yang terpuji di sisinya. Amin. Dan Fahmi Amin. dan para penonton yang dikasihi Allah surah Al-Isra ayat 78 79 yang sama-sama kita baca dengar tadi jelas memberikan pesanan pada kita hebatnya solat Amin. dan keutamaannya insya-Allah. Masya-Allah. Kepasan yang cukup-cukup bernas daripada dai Ustaz Farhan maafkan saya ini. Insya-Allah Ustaz. Jadi Ustaz tadi Ustaz bercakap berkenaan dengan pensyariatan berkenaan dengan Israq Miraj. Mungkin Ustaz boleh ceritakan tentang bagaimana permulaannya pensyariatan solat kita ini Ustaz. Masya-Allah tabarakallah. Para penonton yang dikasihi Allah kita di Malaysia kebanyakannya bermadhab Asy-Syafi'i. Ya seorang ulama madhab syafi'i namanya Imam An-Nawawi Al rahmatullahi alaih. Dalam kitab Raudatul Talibin, beliau menyebutkan berlakunya peristiwa agung ini pada malam 27 Rejab. 27 Rejab. Yang mana lima rukun Islam, empat rukun lain Allah turunkan melalui wahyu. Tetapi hanya ada satu rukun yang Nabi kena naik sendiri ambilnya. Nak ceritanya istimewanya rukun itu, ibadat itu, itulah solat yang kita kerjakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik bertemu dengan Allah namanya Isra Mi'raj. Samalah orang Islam yang mendirikan solat namanya apa dia? Mi'rajul Mukmin. Mi'raj orang beriman adalah mendirikan solat. Dan alhamdulillah peristiwa itu tak terjangkau di akal fikiran kita manusia. Nabi pergi ambil solat, bertemu dengan Allah Subhanahu SWT dan dianugerahkan kepada kita lima fardu solat yang mana pahalanya kalau kita laksanakan seperti lima puluh fardu solat. Jadi rugilah kalau kita mengabaikannya, mudah-mudahan setiap hari kita jaga solat, insyaAllah. Allah berikan sesuatu yang indah dalam kita menjalani hidup ini insyaAllah Allah. Penjelasan yang sangat-sangat baik saya kira daripada Ustaz Farhan mudan, Alhamdulillah Jadi ya, Ustaz, ada orang tanya kepada saya Kadang-kadang hmm. kita katakan solat lima waktu Tapi kenapa adanya solat sunat yang berbeza-beza Orang kata fungsinya berbeza-beza Solat duha untuk cari rezeki, solat hajat untuk ya. kaburkan hajat kita Bagaimana M. Ustaz? InsyaAllah, ya. tabarakallah mm -hmm. Jadi da'i fahmi dan para penonton mm. Kalau kita buat rumah saja, kita tak cat, <laughs> tak buat aircon, <laughs> tak buat kipas, yeah. tak letak lampu. Agak-agak <laughs> sempurna tak rumah tu? Belum. <laughs> Belum sempurna. Boleh duduk, tapi duduk gitu-gitulah orang kata dalam kepanasan tak ada lampu sebab tak sempurna. Jadi nak sempurnakan sebuah rumah kena ada aksesori tadi. Aksesori. Ah, jadi begitulah perumpamaan solat-solat sunat. Dia menyempurnakan lagi amal ibadah kita. Kalau kita sekadar buat fardu pun dah beres dah. Kira tampal lah ha, Ustaz Ah, betul. Jadi seolah-olah jadi menampung, menampal kekurangan yang fardu. Jadi masing-masing ada kelebihannya. duha, ada kelebihannya solat isyrak, tak jumpa solat sunat tasbih yang kita selalu buat dan juga solat tahajud, solat hajat dan sebagainya. Semuanya untuk melengkapkan nilai-nilai kemanusiaan kepada Tuhannya yang Maha Agung. Allah, aku masya Allah betapa hebatnya kelebihan solat ataupun solat sunat ya. ini insya Allah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian kita akan teruskan dengan soalan daripada Facebook insya Allah daripada Muhammad Afandi Syafi'i. Maafkan saya. Daripada Muhammad Faizal bin Ahmad. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Apakah hikmah di sebalik tempoh waktu solat yang berlainan? Contohnya waktu maghrib dan subuh agak pendek berbanding isyak. Kenapa kita sangat dituntut solat di awal waktu, sedangkan waktu solat yang Allah peruntukkan agak panjang sebelum masuk waktu solat seterusnya? Mohon pencerahan Ustaz, terima kasih. Jadi, ada dua soalan di sini Ustaz. Ya. Yang pertamanya adalah, apakah hikmah di sebalik tempoh waktu solat yang berlainan? Contohnya, waktu Maghrib dan Subuh agak pendek berbanding hmm, Isyak. Ha, waktunya berlainan. Ustaz, betul. Ya? Mungkin Ustaz boleh jawab soalan yang terdulu. Soalan hmm, kedua, kenapa kita dituntut untuk menunaikan waktu, menunaikan solat? ...di awal waktu. Ya, Masya Allah, Tabarakallah. Terima kasih Encik Faizal bin Ahmad... ...yang bertanyakan soalan. Subuh ke Zohor panjang. Betul. Beza dengan Maghrib Isyak. Agak-agak kenapa? Sebab di antara subuh dan Zohor... ...tengah-tengahnya ada duha. Jadi panjangnya tadi sebenarnya disebabkan kerana di tengah-tengahnya ada solat lain yang kita ada boleh solat. laksanakan. Ha, begitulah juga antara Isyak ke Subuh panjang juga. Maka di tengah-tengahnya sebelum tidur Nabi kata solat witir. Dan bila bangun daripada tidur kita dirikanlah tahajjud qayamalail. Ah ha, maknanya yang panjang di tengah-tengahnya ada solat pertengahan mm -hmm. solat sunat mm -hmm. manakala yang pendek-pendek itu maknanya dah sesuai dengan keadaan mm -hmm. itu cantiknya putaran alam semesta hari ini yang mana waktu-waktu solat ini tak lain tak bukan disusun oleh Allah secara rapi terperinci. Azan kalau kita tengok hari ini di mana-mana internet dan sebagainya. Azan tak pernah berhenti di seluruh dunia. Betul. Tadi azan subuh dekat tempat kita. Sekarang dia pindah pula dekat tempat lain. Pindah, pindah, pindah dekat negara lain. Maka datang pula ke negara kita dengan azan fardu zuhur maka dia pusing-pusing-pusing maknanya azan tak pernah miss berhenti. tak pernah berhenti maknanya bumi ini sentiasa tunduk kepada Allah dengan Wah. membesarkan Allah Ta'ala jadi itulah hikmahnya ada yang pendek ada panjang yang panjang sebab di tengah-tengahnya ada solat-solat sunat yang kita digalakkan buat aturan Allah itu cantik betul sangat-sangat aturan Allah. Allah perancangan Allah Ta'ala manager yang maha agung dia susun yang terbaik betul. buat semua hambanya tu Azad sebenarnya Allah bagi peluang peluang pada kita sebenarnya untuk kita tambahkan amalan betul. kita tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekali. Jadi ustaz, itu ustaz dah jawab soalan yeah. yang pertama. Kita ada soalan yang kedua tadi daripada Mak Faizal juga. Yeah, Apakah, kenapa kita disarankan untuk kita solat di awal waktu, Ustaz? Okey. Yeah. Ini kerana memang sabda Nabi SAW, SAW yang menyuruh kita seafdal amalan iaitu kita menjaga solat di awal waktu. Orang jemput kita datang kenduri. Mm -hmm mula pukul 12 habis pukul 5. Kita datang pukul 4.45. Allah. agak-agak ha, tu macam mana tu? Kita tak ada apa-apa alasan pun saja je datang lewat. Mm -hmm. Maknanya seolah-olah kita macam tak berapa nak raikan orang Allah yang jemput ikhbar. kita. Sama juga waktu solat kita solat akhir-akhir. Maknanya seolah-olah Allah ni dikemudiankan. Mm. Allahu akbar. Sedangkan Allah yang beri kita rezeki, Betul. Allah yang beri kita mudahkan pekerjaan, hmm. Allah yang hidupkan kita beri oksigen pada kita. Hmm. Jadi sebagai balasan, kita solat di awal waktu tanda Allah diutamakan. Mudah-mudahan dengan kita mengutamakan Allah, insya-Allah wayarzuquhum min haitsu la yahtasib. Allah buka lagi pintu-pintu rezeki, keberkatan kepada kita. Walaupun waktu tempoh panjang tapi jangan kita ambil mudah dengan memperlewatkannya takut-takut kita tergolong dalam golongan fawailul lil musawin, fawailul lil musallin waliaad billahi min dzalil Allahu akbar itulah dia tuan-tuan kenapa kita kena utamakan solat tuan-tuan kerana solat inilah perkara yang pertama sekali yang akan ditanya ketika kita berada di dalam kubur insyaAllah jadi tuan-tuan yang rahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian kita nak berehat ketika kita beristighfar ketika kembali selepas ini dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Kembali semula kita di dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan Keliru di TV3 Jadi buat para penonton yang dirahmati Allah SWT sekalian Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan baru saja menukar rancangan kepada rancangan Tanyalah Ustaz kita pada saat ini Suka saya nak ingatkan bahawa topik kita pada hari ini adalah berkenaan dengan rahsia solat dan keutamaannya. Dan ini tajuk ini akan dikupaskan oleh Ustaz Farhan kita insya-Allah dan sekiranya tuan-tuan dan puan-puan terdapat sebarang persoalan ataupun kemusykilan boleh terus hubungi kami di talian 0355690349 ataupun terus di WhatsApp kami di talian 01112336480 6480 ataupun terus di Facebook kami ditanyalah Ustaz TV3. Dan Alhamdulillah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita tak nak berlengah masa lagi. Kita akan raikan soalan kita yang seterusnya daripada Facebook, daripada saudari Nur Irish Iman. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Salat duha dilakukan pada waktu pagi dan kelebihannya diperluaskan rezeki. Soalan saya, kenapa solat sunat ada kelebihan sendiri dan sunat dilakukan pada waktu-waktu tertentu? Jazakallah khair. Terima kasih kepada saudari Nur Irish Iman kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi ustaz, kenapa soalat duha ataupun bukan soalat duha sajalah? Hmm. Semua soalat sunat dilakukan pada waktu-waktu tertentu. Kenapa hmm. tak dihimpunkan jadi satu waktu, ustaz? Ah, oh, bagaimana ustaz? Okay. Masya-Allah tabarakallah. Terima kasih da fahmi. dan ya. rakan kita Irish yang bertanyakan soalan. Jadi inilah yang disebutkan dalam Al-Quranul Karim dalam firman Allah Inna salataka nat alal mu'minina kitabam mawkuta Sesungguhnya bagi orang-orang mukmin itu Salat untuk mereka ditentukan pada waktu-waktu yang tertentu Bila ada waktu-waktu ini ya Ini menunjukkan Islam ini ada disiplinnya Allah. Ada waktu-waktu yang boleh, ada waktu yang tidak boleh Maknanya bukan sewenang-wenangnya kita boleh buat tetapi ada perintah dan arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan Islam ini satu agama yang sangat mendisiplinkan tentang waktu supaya kita boleh laksanakannya mengikut kadar waktunya. Cuma solat sunat ini dia sebenarnya bila-bila masa boleh buat. Betul. Kecuali beberapa solat tertentu sahaja. Macam semayang duha. Semayang Doha ini kalau kita ikutkan sekarang antara pukul 8 hingga pukul 12.30 tengah hari boleh buat. Betul. Maknanya tempoh yang sangat panjang <tuk> itu. Ha. Maknanya kita bila-bila masa boleh selitkan duhanya. Dan begitu juga solat hajat unlimited. Bila-bila boleh buat kecuali jangan buat lepas asar ataupun lepas subuh melainkan di Masjidil Haram dekat Mekah tak kira, tak ada waktu yang tidak boleh, tak ada waktu tahrim, semuanya dibolehkan. Dan begitu juga solat tasbih, pagi boleh, malam boleh. Cuma kalau buat pagi, siang hari solat tasbih, empat rakaat, satu salam. Kalau yang buat malamnya, empat rakaat tetapi dua salam. Maknanya dua, ha, dua. Maknanya solat ini kita diperbolehkan buat. Begitu juga solat sunat tahajud. Solat tahajud jangan pula buat lepas asal Buatlah apabila kita terjaga daripada tidur pada waktu malam Ataupun bahasa mudah sebelum subuh Betul. Hari ini pun subuh pun masuk agak lewat uh -huh. Jadi kalau bangun 5.45 pun 5.50 sempat lagi untuk uh -huh. bertahajud Walaupun Betul. dua ruakaat Jadi ini menunjukkan Islam ada disiplinnya Lagi-lagi berkaitan dengan wal as demi masa. Betul tu Ustaz. Sebab itulah tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala kenapa Allah jadikan waktu itu setiap waktu itu ada solat solat sunat yang tertentu. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya nak kita sentiasa ingat pada dia. Nak kita sentiasa beribadah pada dia. Nak kita sentiasa doa pada dia supaya kita ini tak lari dan tak lalai daripada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Ustaz, kita akan teruskan lagi soalan Madaish kita daripada Allah. Facebook daripada Azhar Mustafa. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Saya Azhar Mustafa dari Pulau Pinang. Dahulu saya jahil dan tak salat. Alhamdulillah, sekarang saya istiqamah dan tak tinggal salat. Banyak doa-doa saya dimakbulkan Allah dalam sekelip mata. Hari demi hari saya makin sembuh dari sakit. Salat benar-benar telah mengubah kehidupan saya menjadi lebih baik. Saya nak tanya, apa yang Allah lihat kualiti pada hamba-hambanya hamba, -hamba, hamba dalam memakbulkan sesuatu hajat atau doa dalam salat? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih kepada saudara Azhar Mustafa kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi Ustaz, apakah kualiti apakah yang Allah pandang pada solat kita ini membuatkan Allah makbulkan doa kita? Masya-Allah, tuan Azhar Mustafa. Barakallahu fiik. Mudah-mudahan istiqamah menjaga solat insya-Allah. Amin insya-Allah. Memberi motivasi kepada saya dan semua para penonton yang lain Betul. dengan kisah tadi insya-Allah. Jadi, dah fahami dan para penonton semua dalam setiap ibadat tak kira solat, ngaji Quran, bersedekah, poin utamanya apa dia? Muhlisinalah hadis. Kita benar-benar nawa itu kita ikhlas, tunduk kepada Allah Subhanahu Wataala. Jadi bila kita rendah diri kepada Allah, ikhlaskan hati dan setiap amal ibadah ikut pula aturan syariat sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan terkejut. Kita minta satu, Allah bagi lima kadang-kadang Allah. Yeah. Kita minta lima, Allah bagi yang tak terjangkau di akal fikiran kita Cuma kadang-kadang ada juga orang yang solat tapi diuji dengan macam-macam Ingat ujian itu tak lain tak bukan untuk angkat darjat dia Allah Untuk Allah. lebih jadi orang yang beriman kepada Allah Ta'ala Jadi solat ini kebetulan kita hari ini sebenarnya berbicara tentang ilmu tasawuf Rahsia solat jadi solat ini nak membersihkan hati kita jiwa kita daripada kotoran-kotoran. Jadi bila dah bersih maknanya Allah hamparkan kepada kita bermacam-macam rezeki. Betul. Bahasa mudah orang Melayu kata nak buang jerawat pakai pencuci muka. Nak buang kelemomok pakai syampu. Nak buang daki-daki dekat badan pakai sabun. Nak buang karak-karak hitam di hati, dosa-dosa di hati ini tak lain tak bukan gunakan sabun solat itu sendiri. Analojinya. Sabun special, Ah, betul lah. <laughs> Ni mahal ini punya. Nak ceritanya, solat itu seolah-olah menyucikan. Yamullahu bihal khotaya. Allah bersihkan tubuh badan kita daripada segala dosa-dosa kemaksiatan, kejahilan kita terdahulu. Mudah-mudahan segalanya diampunkan oleh Allah menjadikan kita orang yang direzekikan macam-macam oleh Allah Ta'ala. Betul tu Ustaz. Sebab tu solat ini sangat penting. Tak kira lah kita ni ada buat dosa banyak maksiat di waktu yang dulu tapi solat tetap kena lakukan. Walaupun di saat ini kita melakukan maksiat, solat tetap kena lakukan sebab kita solat bukan sebab kita baik kita solat sebab kita ini adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa taala jadi ustaz kita ada soalan seterusnya daripada pemanggil hello assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Fahmi dan Ustaz Ni Ahmad Farhan, saya Umar bin Abdul Majid Dari Felda Cini Timur, Pekan faham. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, soalan, saya, ya, soalan saya begini Ustaz. Ya, saya tawar. nak tanya Ustaz, ada setengah mengatakan waktu Isyak ni Ustaz. Ada yang mengatakan waktu salat Isyak ni ialah daripada masuk waktunya lebih kurang dalam 8.30 ke 8.40 Ustaz ya, sehinggalah waktu subuh pagi besok ada juga setengah pendapat mengatakan bukan sampai ke tahap itu. Ada yang kata pukul 1 ke pukul 2 itu tu waktu qiyamul mulailah dah bukan waktu isyak dah. Jadi apa apa sebenarnya waktu yang sebenar? Saya nak tanya waktu yang sebenar solat isyak ini. Adakah daripada masuk waktu sampai ke waktu subuh ataupun Bagaimana Ustaz? Ada kata kadang-kadang ada yang kata begitu Ustaz. Jadi kalau tanya lah Ustaz biar tahu jangan keliru saya nak tanya Ustaz pagi pada pagi ini Apakah waktu sebenar isyak ni daripada mula ataupun sampai ke subuh ataupun daripada mula sahaja setakat pukul 12 ke pukul 1 pagi je. Itu soalan saya Ustaz dan Terima kasih banyak Ustaz dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Terima kasih kepada Tuan Omar bin Abdul Majid, salah seorang pemanggil tetap kita setiap hari. <laughs> ya Ustaz. Baik Ustaz, macam mana Ustaz? Kenapa? Ha? Apakah... Waktu yang sebenar tempoh bagi waktu isyak tu sebenarnya Ustaz. Ya, MasyaAllah masya-Allah tabarakallah Encik Umar. Mudah-mudahan Allah berkati dengan soalan yang ditanyakan tadi betul. memberi kefahaman kepada kita semua insyaAllah. Amin insya-Allah. Jadi waktu Isya itu sebagaimana yang kita ketahui waktunya sangat panjang. Yang mana betul ada dua pandangan di situ. Okay? Maknanya ada khilaf. Jadi ada pandangan yang mengatakan selagi mana sebelum masuk azan subuh lagi itulah adanya waktu isyak. Cumanya macam tadilah kalau dibuat hujung-hujung seolah-olah kita Mengabai. mengkemudiankan Allah. Jadi itu amalan yang tidak baik. Betul. Jadi nak tak nak kita awalkan solat isyak bahasa mudahnya sebelum tidur. Supaya kita bangkit daripada tidur dapat buat tahajud, qiyamul lail seterusnya, fardu subuh. Dan ada pendapat yang seterusnya mengatakan bahawasanya memang waktu solatnya itu sebelum 2/3 malam. Maknanya hari ini mungkinlah kalau 2/3 malam itu sebelum jam 2 pagi lebih kurang ataupun jam 1 pagi dah habis dah waktu. Jadi cara mudahnya terpulang pada kita nak pegang yang mana satu. Eh, nak pegang yang mana. Cuma sebaiknya kita peganglah pada pandangan yang kedua itu, yakni waktu Isyak itu jangan sampai kita lebihkan antara pukul 1 hingga pukul 2 itu. Betul. Sebaiknya betul. supaya kita ini dinampakkan ataupun mungkin perlihatkan diri kita orang yang betul-betul nak hampir dengan Allah. Tapi kalau di atas sebab-sebab tertentu, kan? Aksiden, mungkin koma, kan? Pensan, lepas hasar aksiden, pensan sampai malam tak bangun-bangun. Ha pukul 4 pagi esok tu baru terjaga. Allah. Baru sedar. Ha dalam keadaan macam tu maknanya boleh lagi solat isyak tak ada masalah kerana sebelum azan subuh. Jadi kita tengok pada keadaan itu sendiri yang penting apa dia? solat jangan tak solat. Allah akbar. Itulah dia betul -tulah, Ustaz. Sejak tadi ada dua khilaf. Tapi sebenarnya key point dekat sini ataupun keyword dia, kata kunci kat sini, kita kena solat awal waktu itu yeah. je. Sebenarnya kalau kita tak nak apa pening-pening kepala -pening dengan khilaf ni sebagainya, solat habis azan terus pergi masjid solat jemaah sama-sama. Senang cerita tak ada khilaf kita nak kita nak pening-pening kan. Jadi insya-Allah kita akan teruskan soalan kita daripada Facebook daripada Ahmad Murgiatno. Betul tak saya sebut ni murgiat no? <laughs> Assalamualaikum. Bagaimana nak menjadikan solat sebenar-benar benting dari berbuat kemungkaran? Adakah perbuatan sunat selepas sujud kali kedua, yakni duduk rehat, iftirash, sebelum bangkit untuk rakaat berikutnya, merupakan sesuatu yang memiliki rahsia tersendiri? Terima kasih Ustaz. Terima kasih kepada yang bertanya, iaitu Ahmad Murgiatno kerana sudi bertanyakan soalan kepada kita. Ada dua soalan Ustaz. Yeah, Bagaimana yeah. nak menjadikan solat itu sebenar-benar benteng dari berbuat kemungkaran? Dan kedua, adakah perbuatan sunat selepas sujud kali kedua, yakni duduk rehat, iftirash, sebelum bangkit untuk rakaat berikutnya, merupakan sesuatu yang memiliki rahsia itu sendiri ya. bagaimana ustaz. Masya-Allah sangat-sangat baik soalan yang ditanyakan. Jadi soalan yang pertama itu tak lain tak bukan kita sebagai orang Islam nak tak nak kena mendirikan solat di awal waktu dengan sebaik-baiknya. Al-jani fil Islam tarkus solah penjenayah dalam agama Islam apa dia? meninggalkan solat. Jadi hari ini nak tak nak kita ini jaga solat betul-betul. Jangan kita lalai daripada mendirikan solat. Barulah kita benar-benar menjadi orang-orang yang maqam mahmudah. Diangkat dalam keadaan terpuji di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi hari ini Da'i Fahmi dan para penonton semua. Kita jadikan apa yang menjadi kerisauan kita hari ini macam mana kita nak menjadikan solat itu benteng daripada maksiat sebab semayang dah buat tapi kadang-kadang masya-Allah masih lagi diiringi diikuti oleh maksiat maksiat jadi nasihat ustaz solatlah didik hati solat dalam keadaan khusyuk kepada Allah orang yang solat dengan tidak khusyuk maknanya dia mudah-mudah memasukkan dunia ke dalam hatinya. Allah. Akhirnya bila dah ada dunia dalam hati dan akhirnya dia mudah terikut-ikut dengan dunia lagi-lagi bisikan syaitan yang oh, mengajak Allah. ke arah kelalaian dunia itu sendiri. Bayangkan tuan dan puan dan nak fahami semua. Mm -hmm. Tengah solat pun boleh lupa Allah. Allah. Apatah Allah. lagi di luar solat. Allah. Tengah solat pun ingat dunia, Apatah lagi di luar solat? Lagi teruk dia ingat dunia. Allah. Jadi nak tak nak hari ni, kita sama-sama latih diri kita. Bagi anak-anak kecil, cukup mereka dirikan solat. Okey dah, walaupun tak khusyuk tak apa. Buat solat dulu, yang bagi anak-anak muda. Tapi bagi kita yang telah dewasa, nak tak nak, jaga solat. Dan yang kedua, jaga khusyuk dalam solat. Dan khusyuk ini panjang lebar lah. Nak cerita kena tajuk khusus pula lah. Maknanya yang penting apa dia? bahasa mudahnya paling kurang Al-Fatihah yang kita baca, kita tahu makna-maknanya. Barulah kita rasa zuk hmm. tu datang. Mudah-mudahan dengan kita solat khusyuk, Inna solata tanha anil wal mungkar. Akan menjadikan kita ini jauh dengan perkara mungkar, perkara maksiat. Betul. Manakala soalan kedua, adakah duduk selepas sujud kedua? kita bangun daripada sujud kedua sebelum kia kita duduk sebentar. Memang dalam agama Islam ini orang kata diajarkan solat dalam keadaan tazallulan. Yakni tazallulan ini kita menjadikan solat kita kita merendah diri di hadapan Allah, kita bertenang-tenang, tidak gopoh-gapah ataupun dalam bahasa sekarang dipanggil apa dia? tuma'nina. Jadi bertenang-tenang sebelum kita buat rukun yang lain. Jadi itulah salah satu rahsia duduk sebentar kita tenang-tenang. Ha, kalau solat berjemaah oh, lagi lah, biarkan imam itu bangun selesai, Lepas tu baru kita bangun. Mudah-mudahan lebih mendatangkan takhoduan, takhsyunan. Bahkan kita akan merasakan apa dia akan merasakan kata Syekh Daw al fatani dalam kitab Muniyatul Musalli Tamalluqan rindu nak solat rindu lagi nak beribadah kepada Allah mudah-mudahan inilah tasawuf rahsia solat insya-Allah masya-Allah penjelasan yang sangat-sangat baik daripada ustaz jadi itulah dia tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian men solat itu memang penting memang sangat-sangat penting tapi kekhusyukan juga adalah sangat-sangat penting. Sebab itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah, sekiranya kita ketika solat tinggalkan segala perkara duniawi. Jangan ingatlah handphone letak kat mana, jangan ingatlah sekarang ni ramai ela uh, ada gadget dengan ustaz kan betul sekarang ni ramai yang ingat oh awek aku dah wasap ke belum <laughs> ya <Insya> tahu <Allah. laughs> ingat dah eh dah siap ke belum dia ingat yang dunia-dunia ni oh. jadi seeloknya ditinggalkan semua perkara dunia fokus pada ibadah kita dan pentingnya juga kita hayati setiap kalimah yang kita bacakan ketika kita solat sebab apa bila kita hayati kita akan semakin rindukan solat Sebab kata ustaz tadi kita akan semakin rindukan solat dan kita akan lagi rindukan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita akan berehat seketika, kita beristighfar seketika kembali selepas ini di dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. <SRis> kembali semula kita di dalam rancangan Tanyalah Ustaz Biar Tahu Jangan keliru Jadi kita tadi kita dah berehat seketika Jadi saya nak tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah SWT sekalian Kita kembali dengan buku kita, dengan pen kita Sebab kita dah kupas dah beberapa persoalan daripada penonton Dan insya Allah kita akan kupas lebih banyak lagi persoalan selepas ini Dan kita ada soalan yang pertama daripada pemanggil insya Allah Hello, Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz dan dai, ifami dan ustaz ni Haji Tukinon, Haji Muhammad Saleh daripada Sekudai eh. Ya. Yeah. Uh, apa khabar ustaz dan dai baik eh? Alhamdulillah, Alhamdulillah. ceria baik. Uh, Baik, persoalannya Ustaz dan Dai, yeah. saya nak tahu, biar tahu jangan keliru Ustaz yeah. dan Dai ya. Eh? Yes. Uh, pada hari Jumaat biasanya lah Ustaz, uh, di masjid-masjid kita akan baca surah As-Sajadah. Mm -hmm. uh, jadi pada surah Al-Jazah tu ada sujud Ustaz. Sujud apa dipanggil tilawah eh. Okay. Saya nak minta Ustaz terangkan sikit. Bila masa sujud tu nak turun tu, ada setengah-setengahnya makmum saya tengok bila angkat nak sujud tu dia angkat takbir tangan dan ada setengahnya tak payah angkat terus sujud. Jadi mana satu yang betul Ustaz? Nak minta pandangan Ustaz. Sebab Biar tahu jangan keliru. Itu saja soalannya tadi. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Haji Tokinon kerana sudi bertanyakan soalan ini. Soalan keliru, angkat takbir waktu sujud sejadah. Bagaimana, Ustaz? Ya, MasyaAllah. Terima kasih, Tuan Haji Tokinon. Semoga sihat. Bahagia selalu, InsyaAllah. Amin, InsyaAllah. Jadi, jawapannya memang... Salah satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi-lagi pagi Jumaat waktu subuh kita disunatkan membaca surah as-sajdah yang mana adanya sujud tilawah kan sujud sajadah di dalamnya jadi bila nak sujud itu dia maknanya kita di pertengahan solat kita berada pada rukun qiyam pada waktu itu Wasabahu bihamdi Robbihim, wahum la yastakbirun. Maka caranya yaitu terus kita turunkan tangan dan terus sujud tanpa mengangkat takbir. Ha, jadi itulah yang betulnya. Cuma kadang-kadang ada juga orang angkat takbir. Jadi kalau dia angkat takbir pun. Tidak membatalkan solatnya mm -hmm. ha, Cuma sebaiknya tak perlu angkat terus sahaja mm -hmm. Turun Sebab kita nak sambung balik ni Kita mm -hmm. punya rukun kiam tadi okay. ha, Jadi mudah-mudahan menjawab persoalannya Untuk kita jernihkan amal ibadah. Cuma kadang-kadang setengah orang tu Dia angkat takbir bukan apa Dia confused Dia ingatkan nak rukun Jarang-jarang ha, pergi solat subuh pagi Jumaat ha tiba-tiba dia angkat tangan tiba-tiba tengok tu imam sujud ha, dah kelang kabut dah dia tu ah ha, maka cover lah orang kata terus dia sujud juga ha, jadi mungkin kot, jadi menyentuh ramai macam tu ramai ha, menyentuh kan ha, jadi insya-Allah hari ni sebab itulah disunatkan dalam mazhab syafi'i disunatkan bagi para imam lagi-lagi uh -huh. subuh pagi Jumaat imam kena maklumkan kepada jemaah hari ni kita buat sujud sejadah dalam solat subuh jadi imam dah maklumkan pada makmum. Jadi makmum pun okey dah faham, Maksud. dah ready dah. Ha jadi lebih orang kata menjelaskan kepada Maksud. masyarakat supaya biar tahu jangan keliru. Maksud. Jadi dalam Quranul Karim ada 15 tempat Maksud. yang mana terdapatnya ayat-ayat sujud sajadah ini. Ada 15 ayat. Dan ada dua ayatnya dalam satu surah yang sama iaitu surah Al-Hajj. Surah Al-Hajj juzuk 17 ada dua ayat yang memiliki sujud sajadah. Jadi di sini maknanya bila kita sujud kepada Allah tak lain tak bukan kita sedang nak merasakan romantisnya bercinta dengan Allah, Allah. subhanahu wa taala. Mudah-mudahan bila jumpa ayat itu kita sujud insya-Allah lebih dekat kita dengannya. Masya-Allah. Jadi ada ramai yang buat Angkat Tabiratul Ihram Ustaz. Tapi yeah. seeloknya tuan-tuan yang dirahmati Allah, sekiranya kita nak lagi perfect kita menyediakan solat, hmm. seeloknya tak bayarlah Angkat Tabiratul Ihram nak sujud sejadah tu. Terus saja <laughs> sujud insyaAllah. Jadi Ustaz, kita ada soalan seterusnya daripada WhatsApp insyaAllah. Assalamualaikum Da'i, Ustaz dan seluruh warga kerja. Tanyalah Ustaz, bagaimanakah cara yang terbaik untuk seseorang itu untuk melaksanakan solat? ketika bermusafir, yang ini bekerja berkursus ke, luar, ke negara luar. Bila mana mendapati sukar untuk mencari masjid atau surau di dalam perjalanan ke sesuatu tempat, di samping kurangnya pemahaman rakan bukan Islam yang turut bersama dalam perjalanan ke sesuatu destinasi. Sedangkan seseorang itu sememangnya perlu, perlu mengutamakan solat setiap waktu daripada Major Chuck daripada Florida. USA, masya Allah jauh soalan ini. Saya. Masya Allah. Jadi saya terkasih pada uh, saudara Major Chuck Florida USA kerana sudi bertanyakan soalan. Jadi bagaimana ustaz kadang-kadang yalah kita merantau ke luar negara, <tuk> orang yang membawa kita tu kurang pemahaman sikit agama <tuk> dengan kita. Jadi macam mana ustaz keadaan macam ni? Allahu <tuk> Rabbi jauh soalannya <tuk> kan. Mudah-mudahan sampai ilmunya ke sana untuk Amin, kita beramal dengan ajaran Islam yang sebenar. Betul ustaz? Salah satu kehebatan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam apa dia? Kita dibolehkan untuk solat beribadah di mana-mana sahaja asalkan tidak mengganggu keadaan sekeliling. Jadi tuan dan puan, nabi-nabi terdahulu bersama umat mereka, mereka mesti wajib solat di tempat ibadat sahaja. Kan? Maknanya kalau masjid-masjid sahaja tempat ibadat tapi hebatnya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita di mana-mana boleh tepi pantai boleh Tepi jalan boleh ah ha, tepi jalan boleh asalkan jangan dalam highway ha, sedar ha, kan ha, ha. tepi jalan maknanya kat tepi-tepi RNR ah ha, maknanya ataupun dalam kapal terbang boleh Kereta api boleh dekat padang stadium pun boleh maknanya di mana-mana pun boleh kita solat cuma kita ni kena ada mujahadah lagi-lagi dalam musafir. Betul. Okay, dalam musafir ini kita kena ada mujahadah. Mm -hmm. Maknanya kita kena jelas tentang akidah kita, mm -hmm. kita kena cerita pada kawan kita tentang berhenti di tempat-tempat tertentu saya nak sembahyang seketika. Mm -hmm. Jadi kita ni kena berani, kena ada mujahadah, mm -hmm. kena bagi tahu orang yang kawan-kawan kita yang bukan Islam supaya akhirnya dia pun respek hormat pada kita. Betul. Jadi bila dia nampak kita ni jaga sembahyang walaupun berada di tempat mereka seolah-olah menggambarkan dia faham kita ni jenis orang yang sentiasa Betul. ikut peraturan agama. Betul. Jadi orang yang ikut agama ni insya-Allah orang yang baik-baik, orang yang sentiasa menginginkan kebaikan. Betul. Dan mudah-mudahan hari ni Solatlah dalam keadaan apa sekalipun. Okay. Mudah mudahan yang penting kita nak sama sama menggapai anak kunci syurga Allah tak kira lah ketika di sini ataupun di luar negara mm -hmm. di negara bukan Islam dan kalaulah dalam keadaan kita tak mampu sangat nak solat maka paling kurang solatlah hormat waktu supaya kita ini nak solat tapi kekangan mm -hmm. macam-macamlah kekangan lagi-lagi di luar negara hari ini <laughs> Betul, kan so. dengan kejadian semalam dan sebagainya maka solat dulu nanti bila balik di rumah di bilik masing-masing mm -hmm. ah, barulah kita buat yang sebetulnya insya-Allah Allah pandang usaha kita nak dirikan salat. Betul tu Ustaz. Sebab itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, bab kata Ustaz tadi, mujahadah itu sangat penting dan mungkin dengan asbab mujahadah itu juga menjadi asbab dakwah kita kepada rakan kita yang bukan Islam mungkin insya-Allah. Jadi, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, kita akan teruskan lagi soalan kita daripada hmm. Facebook dari Cik Puan Hana Wancik. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Moga dalam rahmat dan reda Allah Subhanahu Wa Taala. Amin. Soalan saya ustaz, solat fardu wajib ditunaikan dalam keadaan sihat ataupun uzur. Bagaimana dengan kelebihan solat sunat subuh, yakni solat fajar hinggakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan lebih baik daripada dunia dan seisinya serta solat duha juga dianjurkan untuk melakukannya. Apakah kaifiat dan fadilat yang ada di dalam kedua-dua solat ini? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih Ustaz dan, dan. terima kasih kepada Cik Puan Hana hmm. Wancik kerana sudi bertanyakan soalan. Bagaimana Ustaz? Ya. Yeah, Berkaitan dengan soalan Allah. ini, solat fardu wajib ditunaikan dalam keadaan sihat. Hmm. Tapi solat sunat uh, subuh hingga Rasulullah katakan lebih baik daripada dunia dan seisi dia. Apakah perbandingan itu Ustaz? Ya. Sila boleh terangkan. Di sini ya, para penonton dan danifahami yang yeah. dirahmati Allah digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nak ceritanya kelebihan orang yang bangun beribadah di malam hari. Mm -hmm. Man sallal isya fi jamaah faka'an nama sallal nisful lail. Siapa-siapa yang semayang isyak berjemaah, maka dapat pahala seperti beribadat separuh malam. Allah Akbar. Manakala, Man sallal subha fi jamaah, faka'an nama sallal layla kullah. Siapa-siapa solat subuh berjamaah, pahala seperti beribadat sepanjang malam. Asyik Bahkan Allah. Nabi kuatkan lagi dengan hadis yang disebutkan oleh rakan kita yang tanyakan tadi. Uh mm -hmm. al-fajri khairum mina dunia wa ma fiha. Dua rakaat sebelum subuh lagi berat pahala daripada bumi dan seisi-isinya. Mm -hmm. Jadi nak digambarkan oleh Nabi SAW, So Besar terlalu agungnya kelebihan orang yang dapat bangun malam mm -hmm. bermunajat beribadah kepada Allah mm -hmm. sebab waktu tahajud ini tuan dan puan kalau kita belajar gelombang mm -hmm. dia berada pada gelombang apa beta alfa teta delta mm -hmm. ah ha. beta paling tinggi alfa bawah sikit teta teta bawah sikit delta bawah Boleh. sekali ha. waktu tahajud ini gelombang bumi berada pada gelombang delta. Mana gelombang yang sangat tenang. Rendah. Sangat rendah, sangat tenang sebab tu kita berdoa waktu tahajud mudah nak menangis mm -hmm. berbanding berdoa lepas zuhur. <laughs> <Yeah>. <laughs> ha, berdoa lepas zuhur kadang-kadang keluar peluh. Ha, keluar air peluh tapi doa lepas sebelum subuh keluarnya air mata. Betul, sebab waktu itu gelombang ini sangat tenang. Mm -hmm. Jadi beruntunglah orang yang merebut peluang itu jadi Betul. sebab tu digambarkan sedemikian. Betul. Jadi kaifiatnya tak lain tak bukan bangun sebelum subuh, solatlah dua rakaat paling kurang mm -hmm. ataupun sebaiknya tambah lagi dengan solat witir, Betul. tambah lagi dengan solat sunat yang lain, semuanya menggambarkan kecintaan kita kepada Allah. Betul. Begitu juga waktu duha. Waktu duha ni kalau kita belajar gelombang bumi mm. ataupun kita belajar tentang warna Gelombang waktu tu berada pada gelombang warna kehijau-hijauan. Kehijau-hijauan. Ha, kalau orang mengaji benda-benda fotografi dan sebagainya hmm. lagi jelas benda ni pasal hmm. warna. Betul. Jadi waktu tu waktu duha ni warna kehijau-hijauan, warna yang sangat mendamaikan menenangkan Betul. dan dia ada kaitan dengan magnet rezeki. Masya-Allah. Ha, jadi hari ni nak tak nak kita jagalah duha itu. Mm -hmm. Kalau mampu solat duha. Mm -hmm. ha, tak mampu solat ada kekangan paling kurang kita baca Quran waktu duha, Betul. kita berzikir waktu duha. Betul. Tak mampu juga baca doa duha sahaja pun dah memadai. Mm -hmm. Kan? Ya Allah, jika rezeki masih di langit turunkanlah, jika di bumi keluarkanlah. Doa duha sahaja mm -hmm. pun dah memadai tapi sebaiknya solat itulah yang diamalkan oleh junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, solat waktu subuh ni sebenarnya dia mengurangkan tekanan kita sebenarnya. Berbanding dengan solat-solat pada waktu lain. Ha, pada waktu lain kita kalau kita solat Zuhur contohnya, kita dah ada tekanan kerja dan sebagainya. Jadi waktu subuh ni kita fresh lagi. Kita masih segar lagi dan kita masih lagi dengan belum dalam keadaan ketekanan yang tinggi. Jadi sebab itulah kita kena rebut peluang ini untuk kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana bila kita dalam keadaan tenang kita lebih hayati akan salat kita. Jadi insya-Allah kita ada soalan seterusnya ustaz daripada Facebook daripada Cik Puan Siti Norbayah Assalamualaikum ustaz, dai dan kru tanyalah ustaz. Saya ingin bertanya, Adakah ibadah solat ini juga menjadi tali dalam mengeratkan silaturahim sesama jemaah di masjid ataupun surau? Bagaimanakah solat yang mengundang rasa insaf dan kerdil dalam diri seseorang apabila sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih kepada Cik puan Siti Norbayah kerana sudi bertanya kepada Ustaz. Jadi macam mana Ustaz? Adakah ibadah solat ini juga menjadi tali perhubungan kita dengan jemaah yang lain dan juga adakah bagaimanakah solat ini dapat mengundang rasa insaf dan juga rasa rendah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Bagaimana Ustaz? Insha ta Allah tabarakallah. Terima kasih Cik puan Siti Norbayah. Yang sangat baik soalannya tadi. Hablum min Allah wa hablum minan nas. Tali hubungan dengan Allah dan tali hubungan dengan manusia. Satu dua benda yang berbeza tu. Dua faktor yang berbeza. Hubungan dengan Allah dan hubungan sama manusia. Tetapi ada satu ibadat. Kalau kita buat, dia merangkumi dua benda ini. Satu amalan kalau kita buat. Dia telah merangkumkan kedua-dua tali tadi. Masya Allah. Apakah amalan itu? Solat, solat. berjamaah. Sebab bila kita berjamaah solat dalam keadaan di masjid di surau, Masya Allah. Dengan Allah pun kita eratkan tali hubungan sesama manusia pun kita jaga uhwahnya itu. Betul. Zul. Jadi beruntunglah orang-orang yang sentiasa ke rumah Allah beribadat di masjid mudah-mudahan ukhwah sesama kita akan lebih erat sehingga kan barulah umat Islam menampakkan syiar itu sendiri. Amin. Jadi hari ini bila saling bersentuhan antara bahu ke bahu, <coughs> kaki ke kaki, kita saling bersalaman mendoakan Amin. selepas solat, itulah Amin. tanda eratnya ukhuwah antara kita, hablum minannas dan hablum minallah. Jadi tuan dan puan yang dikasihi Allah Manakala soalan yang kedua macam mana eh kita bagaimana nak timbulkan rasa insaf rasa insaf dan rendah diri kepada Allah. Kerdil rendah diri. Ingat tuan dan puan para penonton semua tak lain tak bukan caranya ialah jangan kita abaikan baca doa iftitah. Sebab doa iftitah itu masya-Allah dia menjadikan kita kalau kita faham betul-betul doa iftitah itu Memang kita akan rasa ya Allah betapa hinanya, lemahnya kerdil kita di hadapan Allah. Allahu Akbar Kabira. Wahai Allah yang maha agung, maha besar. Dan memiliki segala kebesaran. Ha, kat situ hati kita dah mula tunduk dah. Maknanya, walau kita baca panjang lebar lagi-lagi, merasakan takhoshu'an, takhoddu'an, tunduk kepada Allah. Sampailah kita baca apa? Ini wajah tu lillazi... lillazhi fatarah samawati wal ar. Ya Allah, aku hadapkan wajah aku kepada wajah Tuhanmu yang maha agung. Kepada wajah Allah yang maha agung yang memiliki langit dan bumi. Jadi di sini disebutkan wajah Allah maknanya bukanlah bererti macam kita tidak. Mm -hmm. Tapi memberi erti kebesaran, keagungan Allah yang tak terbatas, tak terjangkau di akal fikiran kita. Hanifah muslimah wama ma'ana minal musyrikin. Panjang doa itu. Hmm. Dan last sekali, <coughs> kita tutup dengan inna salati wa nusuki wa wa lillah. Itulah kemuncaknya. Betul. Ya Allah. Salat aku, ibadat aku, hidup aku, mati aku, tak lain tak bukan. Semuanya kerana keagunganmu, Ya Allah la syarikalah tidak aku mensyirikkan wa ridzalika umirtu wa ana minal muslimin masyaallah dan jadikan aku orang-orang yang berserah diri jadi doa iftitah tadi waktu kita baca dalam keadaan kefahaman kalau solat seorang-seoranglah <laughs> kalau solat berjamaah, baca macam tu kadang-kadang tu imam rukuk dulu baru kita habis so dalam waktu berjamaah, tak apa kita baca laju sikit cuma hmm. kalau solat seorang-seorang kita lebih menghayati makna solat seorang-seorang ni apa solat sunat seorang-seorang kita lebih menghayati hmm. insya-Allah kita rasa kerdil hina diri di depan Allah Ta'ala. Betul tu Ustaz. Jadi tuan-tuan dan -tuan, rahmatullah Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, itulah dia betapa powernya ibadah solat ini sampai boleh menghubungkan dua tali, iaitu menghubungkan tali tali kita sebagai hamba kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan juga menghubungkan tali silaturahim kita dengan jemaah yang lain. Sebab itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebab apa kita kena rapatkan saf? Sebab apabila kita bersentuhan dengan jemaah yang lain, kita dah menghubungkan tali persaudaraan kita dengan saudara seislam kita dan juga saudara jemaah kita yang lain insyaallah. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita berehat seketika, kita beristighfar seketika. Kembali selepas ini dalam rancangan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru insyaallah. kembali semula kita di dalam rancangan Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Jadi buat para penonton yang baru saja menukar rancangan mereka pada saat ini, suka saya ingatkan topik kita yang kita sedang bincangkan pada saat ini adalah merupakan rahsia solat dan juga keutamaannya. Jadi sekiranya terdapat sebarang persoalan, boleh terus hubungi kami di talian 03 -55 -69 ataupun terus di WhatsApp kami di talian 011 -12 ataupun terus di Facebook kami ditanyalah Ustaz TV3. Jadi kita dah mengupas banyak dah persoalan daripada penonton kita yang berada di rumah Maupun di tempat kerja dan sebagainya dan kita akan teruskan lagi sebab kita sekarang berada di last block. Jadi kita tak nak bermasa lagi, kita nak teruskan Ustaz. Insya-Allah Insya kita teruskan soalan kita daripada soalan Facebook daripada saudara Salahuddin Jihad. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Saya nak tanya Bagaimana cara nak menimbulkan rasa ihsan dalam solat? Bagaimana nak faham ihsan? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Terima kasih kepada saudara Salahuddin Jihad kerana sudi bertanyakan soalan-soalan. Hmm. Cukup cantik Ustaz. Bagaimana ya. nak faham ihsan Ustaz? InsyaAllah. Da dan saudara Salahuddin Jihad hmm. yang bertanyakan soalan yang sangat-sangat berkait dengan ilmu tasawuf. Betul Ustaz. Dalaman sabda Nabi sallallahu alaihi wa alihi washabbihi wasallam ihsan itu apa anta budallah ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka ihsan yakni kamu beribadah seolah-olah kamu sedang melihat Allah Allah. Dan kalau memang kita tak mampu melihat Allah, Betul. yakinlah seolah-olah Allah sedang memandang kita. <tuh> Tuan dan puan yang dikasihi Allah, Cuba kita bayangkan hari ini keadaan kita. CCTV Allah tak pernah tidak melihat kita. Betul. CCTV Allah merakam setiap perbuatan kita. Tak pernah off Tak eh. pernah off, offline <laughs> ke apa kan? Ha, oh, tak pernah disconnected lah bahasa mudah. <laughs> Maknanya bila CCTV Allah hari ini sentiasa melihat kita, jadi kita tanamlah hati kita, ya Allah, aku nak makan, Allah pandang aku. <laughs> Aku nak solat pun lagi Allah pandang sebab hmm. aku nak mengadap dia. Betul. Jadi bila kita rasa macam tu kita kena latih. Betul. Lama kelamaan barulah timbul sifat ihsan tadi dalam hati menyebabkan kita ini sentiasa dekat dengan Allah. Dan tanda-tanda orang itu ada sifat ihsan apa dia? Dia tawar hati takut nak buat maksiat. Allahu akbar orang yang takut nak buat maksiat maknanya dia yakin apa dia yakin Allah tengok-tengok aku kenapa aku nak buat maksiat betul setuju ah ha, jadi maknanya kalau makin banyak buat maksiat makin hmm. banyak buat benda-benda lara benda dosa hmm. maknanya sifat ihsan bunga-bunga sifat ihsan masih lagi belum muncul dalam hati sanubari kita betul setuju jadi tanda paling senang nak tahu ada ke tidak ihsan tengok sejauh mana kita dengan maksiat adakah tawar hati dengan maksiat ataupun masih berbangga dengan maksiat wallahi ta'ala mudah-mudahan lama kelamaan muncul sifat ihsan itu cuma macam yang saya sebutkan tadi dai fahami pun sebut mujahadah betul barulah Allah taala berikan wallazi jahadu hmm. fina lana subulana siapa-siapa yang bermujahadah berusaha ke arah ilmu-ilmu agama untuk jaga hatinya lanah diannahum subulana Allah Taala akan buka jalan-jalan untuk dia merasakan ihsan insyaallah sebab itulah Allah Subhanahu wa taala kata inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar sebenarnya solat itu dapat mencegah kemungkaran jadi macam ni kita nak cegah kemungkaran sebenarnya ada orang tanya kenapa kalau kita solat tapi kita still lagi buat maksiat? sebenarnya mungkin ada problem dalam solat kita. Sebab tu Ustaz kata kena hayati betul-betul setiap baik perkataan yang kita katakan dalam solat kita. Jadi insyaAllah kita akan teruskan lagi soalan kita daripada WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Apakah rahsia solat dari sudut kesihatan? Mohon pencerahan Ustaz. Terima kasih. Daripada saudara Muhammad Zunun. Ah, terima kasih kepada saudara Muhammad Zun kerana sudi bertanyakan soalan. Saya kira soalan yang sangat-sangat cantik yeah. Ustaz. Ini soalan yang pertama berkenaan dengan rahsia solat dari sudut kesihatan. Ustaz boleh berikan penjelasan insya-Allah. Allahu yeah. Rabbi. Terima kasih Tuan Muhammad Zunun. Mm -hmm. Yang bertanyakan soalan sangat terbaik pada hari ini Betul. Berkait dengan kesihatan tentang solat Jadi banyak hari ini pakar-pakar, doktor-doktor PhD kan, pensyarah-pensyarah kita dah tulis buku berkaitan dengan sains dalam solat Salah satunya disebutkan dengan kesihatan Cuma saya nak sebut banyak mungkin payah pula Saya sebut secara ringkas macam mana contoh solat memberi kesihatan? Betul. Tengok kepada diri seorang wanita. Isteri kita wanita, anak kita ada anak perempuan, kakak kita ada perempuan, mak kita wanita. Cuba tengok. Kenapa orang perempuan... Bila datangnya ABC, kan? <laughs> ABC Allah maknanya cuti. Allah beri cuti, Allah bagi cuti. Datangnya bulan haid, kenapa dikatakan wanita ni emosinya terganggu? cepat nak marah, rasa penat, emosi terganggu. Kenapa? Sebab wanita yang diuji dengan kedatangan haid datang bulan itu, 8 hari dia tak sujud, tak solat pada Allah. Allah Akbar. Sebab kekangan tadi. <tuh> itu kalau datang 8 hari. Mm -hmm. Kalau yang jenis datang 13 hari. Allah. Maknanya bayangkan 2 minggu dia tak sujud kepada Allah. Mm -hmm. Sebab itu bila jauh dengan Allah tak semayang, tapi dia tak semayang sebab khusus. Mm -hmm. Tak ada masalah. Mm -hmm. Cuma nak ceritanya tetap ada kaitan. Baik. Bila tak solat maknanya emosi badan dah terganggu dah. Mm -hmm. Emosi tubuh badan, metabolisme mm -hmm. dikatakan dah terganggu dah. <laughs> kan? lalu menyebabkan mudah nak marah, mudah hmm. orang kata terasa hati, hmm. bad mood masa Betul, sekarang. Ha, jadi bayangkan beberapa hari tak solat dah jadi macam tu. Betul. Jadi itulah bezanya sebab itulah saya selalu pesan dalam motivasi saya dengan pelajar-pelajar sekolah yang muda-muda hmm. saya kata walaupun adik-adik perempuan tak boleh solat hmm. jangan tinggalkan senaman-senaman dalam solat hmm. ha banyakkan senaman qiyam hmm. banyakkan senaman rukuk hmm. banyakkan senaman sujud walaupun hmm. tak solat tapi dengan tujuan apa menjaga kesihatan Betul. sebab setiap pergerakan solat waktu duduk tahiyat Waktu kita duduk dalam keadaan duduk antara dua sujud, hmm. semuanya ada kaitan dengan fungsi-fungsi otot-otot dalam tubuh badan Betul. kita. Jadi ini secara jelaslah lebih detail. Cuma kalau ikut kajian-kajian barat lagi banyak, hmm. bagaimana dikatakan dalam otak ini ada beberapa saraf yang darah tak boleh masuk hmm. kecuali ketika sujud. sujud. Maknanya dalam keadaan biasa darah tak boleh masuk. Sebab apa darah tak boleh masuk? Sebab jantung kat bawah. Otak duk atas. Mana mungkin dia nak pam darah ke atas. Bila pam sikit jatuh. Sebab dia duduk kat bawah. Betul. Jadi macam mana cara nak bagi jantung tadi boleh pam darah ke otak. Apabila kita sujud. Kita letakkan otak di bawah. Jantung di atas. Membolehkan Darah itu masuk, lalu akhirnya otak kita lebih fresh, lebih segar. Inilah hebatnya agama Islam. Jadi kalau kita tengok orang-orang Yahudi dekat negara mereka, anak-anak yang masih kecil, mereka terbalikkan. Terbalikkan. terbalikkan pegang kaki di atas kepala di bawah betul. dia henjuk-henjukkan supaya alirkan darah alirkan darah <laughs> jadi kita dalam Islam tak payah buat macam tu pada anak-anak <laughs> kecil kita tak payah terbalikkan <laughs> ajar mereka solat betul sujud rukuk letakkan kepala lebih rendah daripada badan atau punggung kita kita beribadah pada Allah darah masuk dengan baik mengalir sebab tu saya kata, siapa-siapa ada migraine, pening kepala selalu, kan? Ada masa untuk sakit kepala. <laughs> maknanya sentiasa pening, kan? Migraine. Nasihat saya apa dia? Banyakkan sujud. Sujud lama-lama. InsyaAllah, Allah berikan afiat ah, kesihatan. Betul tu Ustaz. Sebab itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian. Setiap pergerakan kita sebenarnya dalam salat ini... ...sebenarnya Allah lancarkan peredaran darah daripada kepala... ...sampailah ke hujung kaki kita sebenarnya. Sebab itu dengan senaman ini, jangan kita buat senaman... ...jangan kita buat pergerakan je ya, tapi solatlah sekali. Ha, sebab kita solat sekali, kita pun dapat pahala. Jadi insyaAllah, Ustaz dah menjawab soalan-soalan tadi. Kita akan ke soalan yang seterusnya daripada WhatsApp. Assalamualaikum Ustaz. Di mana terdapatnya hubungan kalimat... ...awaluddin ma'rifatullah di dalam solat dan kedua bagaimana tingkat-tingkat syariat hakikat dan makrifat di dalam solat baik semasa kanak-kanak dan masa kita sudah menerima kewajipan fardu solat jadi terima kasih kepada saudara ataupun saudari yang sudi bertanyakan soalan. Jadi bagaimana Ada dua soalan. Di mana terdapatnya hubungan kalimat awaluddin ma'rifatullah di dalam soalan? Soalan yang cukup-cukup ya. hebat saya rasa. Dan bagaimanakah tingkat-tingkat syariat, hakikat dan ma'rifat di dalam soalan? Masya Allah. Tabarakallah. Terima kasih rakan kita yang bertanyakan soalan di WhatsApp. ya. ya Jadi awaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama mengenal Allah. Mana kaitannya? Dalam solat, kaitannya tak lain tak bukan. Cuba tengok. Waktu mula-mula kita lahir, ayah menyanyi ke ayah Hazan kat telinga kita? <laughs> ayah Hazan. Maknanya mula-mula kita lahirlah. Ayah dah azan, dah pesan pada kita, Hayya ala salah. Itulah kaitan solat dengan awal-awal agama mengenal Allah sebab bila diazankan maknanya disebutkan nama-nama Allah dalam azan itu masya-Allah tabarakallah waktu lahir kita diazankan waktu meninggal dunia kita disolatkan dia terbalik antara dua itu jadi nak ceritanya di sini para penonton semua kaitannya itulah mula-mula kita lahir lagi diasuh kita agar dirikan solat Waktu kita kecil lagi, kita dibawa oleh ibu ayah kita ke masjid, dibawa ke rumah Allah, dibawa ke majlis ilmu, mudah-mudahan lama kelamaan dah tekal dalam hati itu perasaan hamba untuk beribadah kepada Allah, maka terjawablah firman Allah ke dalam diri kita, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepadaku dan ingat hari ini solat kita agak-agak sama tak dengan solat para sahabat nabi Allah confirm tak sama dengan solat para nabi lagilah langit bumi jadi itu yang membezakan kita ini orang syariat Orang yang ikut hukum hakam syariat. Tetapi bagi sahabat Nabi, ulama' salafus soleh, mereka dah berada pada tahap hakikat lebih hampir dengan Allah, Allah. Imam Nu'man bin Thabit Ataupun nama glamournya Imam Hanafi Mazhar Hanafi, Imam Hanafi ni setiap malam paling kurang 100 rakaat solat tahajud Allah agak-agak sama ke dengan kita. Oh. Allah kita nak buat dua rakaat pun payah dah menguap dah. Menguap kan. <laughs> dua rakaat pun baca yang biasa-biasa je. Mm -hmm. Rakaat pertama Fatihah saja. <laughs> rakaat kedua Fatihah dengan surah pendek. Hmm. amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu akbar. <laughs> oh. Dia baca nun je terus rukuk. Ha, maknanya kan jauh beza kita dengan solat-solat mereka. Betul. Kalau Imam Hanafi paling kurang 100 rokaat, uh -huh. Imam Syafi'i pun sedemikian. Uh -huh. Itu baru para tabi'in-tabi'in uh -huh. belum sahabat Nabi. Uh -huh. Oh sahabat Nabi apatah lagi. Uh -huh. Ha, jadi itulah yang membezakan. Cuma hari ini betul. Kenapa beza ni? Sebab iman kita senipis kulit bawang. Betul. Tetapi iman mereka, Masya Allah, Tabarakallah, mereka hidup dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam mereka dekat dengan Nabi mereka dapat rasakan keberkatan Nabi menjadikan mereka sedemikian jadi dai fahami dan para penonton semua hari ini tak payah pening-pening nak fikir aku ni hakikat ke syariat ke apa tak payah pening-pening buat solat dengan khusyuk maqaman Mahmuda. Yakinlah kita diangkat martabat terpuji di sisinya. Betul tu. Sebab itulah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita kena kuatkan iman kita sentiasa. Kena memang iman kita ini setiap hari ada turun dan naik. Jadi macam mana kita nak ikhtiar supaya kita ni kekalkan iman kita sentiasa berada di atas dengan salat dan menghayati solat itu insyaallah dan semoga dengan kita menghayati solat itu dapat meningkatkan rasa keinsafan pada diri kita dan menghindarkan kita daripada melakukan perkara-perkara yang maksiat. Jadi insyaallah tuan-tuan yang dirahmati Allah, Allah Subhanahuwataala sekalian, kita dah hampir sampai ke penghujungnya dan kita nak mintalah kepada Ustaz Farhan untuk memberikan sedikit kesimpulan berkenaan dengan tajuk kita pada hari ini iaitu rahsia solat dan juga keutamaannya. Masya-Allah tabarakallah tuan dan puan dan para penonton semua dalam bab tasawuf kita nak bersihkan hati salah satu cara nak polish hati iaitu melalui solat lagi-lagi solat sunat betul solat fardu orang kata untuk mendirikan kewajipan agama manakala solat sunat untuk menghampirkan taqarrub kita dengan Allah taala dan ingat kenapa solat ini dikatakan sabun untuk menyucikan dosa-dosa kita. Kerana Nabi SAW pada satu hari, ya, Da'i Fahmi dan ya. para penonton, bersama dengan para sahabat, Nabi tanya, Aro'aitum, Lawa anna naharan bibabi ahadikum, Yartasilu fihi kulla yaumin khumsan. Ma taqulu dzalika yubqi min nih? Nabi tanya apa dia Sekiranya ada sungai mengalir di hadapan pintu rumah kamu mm -hmm. Dan kamu mandi dalam sungai itu lima kali tiap-tiap hari Allah. Adakah masih ada kotoran pada tubuh badan kamu? Nabi tanya sahabat Lalu sahabat jawab La yubuki min syai'an Nescaya dah tak ada dah kotoran mm -hmm. Lalu Nabi pun bersabda Falizalika mislus salawatil khams Begitulah perumpamaan Salat fardu, fardu lima, lima waktu sehari semalam Yang Allah bihal khutaya Akan disucikan kamu daripada segala maksiat dosa-dosa kalian Akhirnya, barulah kita mencapai kebesaran Keredoan Allah lekat dalam hati sanubari kita ini Tuan dan Puan Lagi-lagi, kenapa kita kena macam ni? Bulan Rejab bulan berlaku Israq Mi'raj, bulan yang kita kena belajar lagi tentang solat. Jadi hari ini nak tak nak, Nabi SAW punya payah naik bertemu dengan Allah. Dah lah naik jauh dah. Bila turun jumpa Nabi Musa. Nabi Musa kata, wahai Muhammad, minta diskaun dengan Allah. Umat kamu tak mampu nak buat 50 fardu. Nabi naik turun sembilan kali. Minta diskaun. Akhirnya daripada lima puluh, jadi lima fardu solat. Jadi hari ini nak tak nak, kita dirikan solat. Sebab kita sedang meninggikan syiar agama Islam itu sendiri. insya Allah solat ini merupakan anak kunci syurga. Masya Allah. Jadi kita nak naik kapal terbang. Tiket tak beli. Boleh naik ke tidak? tak boleh naik lah. Bukan setakat tak boleh naik, nak check in pun tak boleh. Ha, macam tu lah. Kita nak masuk syurga. Tapi solat fardu pun kadang-kadang buat tak tahu. Solat sunat, apa tak lagi. Allah. Jadi takut-takut bukan setakat tak boleh masuk syurga. Nak bau syurga pun Allah Ta'ala tak berikan pada kita. Jadi jangan lupa nombor telefon Allah. Dua, empat, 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 empat tiga, empat. empat. Subuh zuhur asar maghrib isya kenapa saya kata nombor telefon sebab bila kita solat kita sedang online berinteraksi berhubung dengan Allah nabi musa bercakap dengan Allah secara direct nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu direct bercakap dengan Allah dan kita nak bercakap dengan Allah berinteraksi dirikanlah solat Itulah kekuatan kita miraj orang-orang yang beriman di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi dah fahami? Dan para penonton semua mudah-mudahan Allah berkati hujung minggu kita ini dan kita susuli dengan doa, mudah-mudahan ada keberkatan, kerahmatan dan anak cucu kita sentiasa mendirikan solat insya-Allah. Auzu bilaah min al-shaytanir rajim. Bismillahiirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzabil alamin. Al-Ladzi khalqal insan fi ahsan taqim. Wassallatu wassalam ala habibina wa shafieena Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radina billahi rabbah, wa bil islami dina, wa bi muhammadin nabiya wa rasulah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Wa rizqan tayyiba Wa amalan salihan mutakabbala رب جعلنا مقيم الصلاة رب جعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا ربنا وتقبل دعاء ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أمين. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على خير خلقه نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين أمين. Walhamdulillahi Rabbil Alamin Amin Amin, alamin. amin. wa minkum taqabbal ya karim Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala sekalian Berakhirnya doa itu tadi Maka berakhirlah majlis ilmu kita pada hari ini Iaitu rancangan Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Dan saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Ustaz Kerana sudi menerangkan kita Sama -sama. Tentang tajuk kita pada hari ini Iaitu rahsia solat dan keutamaannya Dan juga saya memohon maaf Sekiranya terdapat sebarang kesilapan Ataupun terdapat kasar bahasa yang mungkin menyinggung perasaan tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Cuma pesan saya tuan-tuan yang dirahmati Allah, solat ini perlulah kita lakukan, wajib kita lakukan. Sebab apa? Kita solat bukan sebab kita baik, tapi sebab kita solat adalah kita kerana Allah kita hamba Allah Subhanahu wa taala. Itulah dia kenapa kita perlu solat. Jadi insyaallah tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita bertemu lagi di masa akan datang di dalam waktu yang sama, dalam rancangan yang sama. Tanyalah ustaz biar tahu, jangan keliru. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. para tuhannya dan jua agama Al-Quran dan As-Sunnah jadikan panduan jadi penyuluh dalam kehidupan hari esok kau telah tiada Bekerjalah di kau seperti kau kan hidup untuk selamanya Lihatlah betapa besarnya kurniaan yang maha esa Nimah yang maha